Mana sayang? Dua dekat air pun. Kenapa rambut tu jongkit? Haa, karet. Nak buat apa kat air Borneo? Nah, itulah buruklah. Selain masak kat sini ada apa lagi? Ada cuba healing, tanya. Ada healing. Kita berada air Borneo. Tak, kat sini ada masaj, ada apa tu? Tanya kita ni hero. Hero, kat sini ada apa lagi servis dia? Masaj? Masaj, dia maksudnya semua masaj lah kat sini. Masaj? Kita ada foot masaj, body masaj oil, full body dry masaj. Okay. Lepas tu yang kepak-kepak tu apa yang boleh buat? Itu time masaj lah yang bunyi. Oh, tu time masaj. Okay, so jangan lupa datang ke Are you Borneo? Okay, first macam biasa kita akan dibawa untuk mencuci kaki. This is my favorite lean. Every time I come to Ayu Borneo, lean will make sure my kaki become white. The scrub yeah. Lagi Pak Azad. Hopefully dia tak berhenti kerja lah daripada scrub kaki Pak Azad eh. Hopefully. Dia faham tak? Tak faham lah sayang. Tak faham. Ah, ya, bagus.